Oke, okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali berjumpa lagi dengan saya. Saya kenalkan lagi sekali diri saya. Ahmad Farizul bin Babu atau lebih dikenali sebagai Abah Kuan Cap Nasi. Ini panas sikit. Okey. Alright. Hari ini sambung webinar kita yang kedua, iaitu asas dan pengenalan pasaran hadapan. Hari ini lebih kepada platform sistem dengan yang pentingnya order type lah. Okay, order type. Alright. Jenis-jenis platform, jenis sistem model dengan terminologi yang sambungan semalam tu sikit. Ini mungkin tak lama kalau kalau semua jelas. Kalau ada soalan nanti boleh tanya. Okey, dekat RHB Investment Bank Berhad. Okey, broker RHB, saya dengan broker RHB. Kita ada tiga jenis platform. Okey. Platform yang pertama adalah ASGTS. Yang kedua adalah QST. QST ni yang ganti JTrader dulu. Yang ketiga adalah platform kita yang paling okay, dan famous adalah desktop. Okay. Saya tak pasti broker dekat luar pakai platform apa, tetapi kebanyakan broker QST tu memang ada dan CQG saya ingat tak ada lagi. Dan ASGTS tak silap saya ada satu broker je, juga lagi yang pakai. Okay. Perbezaan antara platform yang boleh kita pilih dan pakai. Okay, bagi saya untuk newbie, untuk permulaan anda sebagai seorang trader yang baru, saya juga sendiri sarankan gunalah AES GTS, okay, ya, ataupun RHB Futures GTS. Platform ini, okay, sebelum tu ketiga-tiga platform boleh trade foreign dengan bursa. Maksud foreign ni maksudnya ada crude oil, soybean oil, corn, apa lagi, natural gas, platinum dan sebagainya lah. Okay, BMD futures, of course, CPO lah. Okay, CPO kita local product. Basic charting semua ada. Desktop application untuk AES. GTS untuk RHB Futures ni, GTS dengan QST ada. Untuk CQG dia tak ada, walaupun nama je CQG desktop, tapi dia tak ada desktop application. Maknanya tak ada software yang kena install. Dia style dia web version, HTML punya style. Okay, kalau dari segi comparison web browser pula, RHB Futures GTS ni yang tak ada. RHB Futures GTS ni kita panggil AES, eh? AES GTS lah senang cerita. Ataupun GTS lah, polis. Dia tak ada web version. QST ada, CQG of course memang ada sebab itu dia punya web, dia punya base. Mobile application semua ada, maknanya semua ada apps. Okay. CQG tu iOS only tu tak betul, sekarang memang dah ada Android juga. Tetapi requirement dia GTS free, QST ni kena 20 lot sebulan dan manakala CQG 50 lot sebulan. Tetapi bermula Januari 2020 requirement untuk CQG ni dinaikkan. Kenapa dinaikkan? Sebab CQG ni sebenarnya cost dia sangat tinggi dan mahal dengan vendor dia lah. Sebab CQG ni nama yang besar dalam futures global. So bila dia bekerjasama dengan RHB, so kita RHB dapatlah menggunakan platform yang canggih. Cuma dia punya fees, dia punya charges, dia punya cost mahal. So bila mahal, terpaksa kita betul-betul bagi kepada trader yang memang nak aktif lah. Okay. So sekarang 50 lot, which means 25 lot, buy 25 lot
sell ataupun 25 lot in, 25 lot out bermula Januari 2020, dia akan jadi 50 in by 50 lot out. Bermakna lebih kurang 100 slot lah kalau kita kira dari segi per site, dari segi trade. Okay. Bulanan dia lah kena cukup requirement dia. Kalau tak cukup, ada charges monthly lah. Macam AES dia free, macam GTS dia free je. Okay. Macam CQG nanti kalau tak cukup, dia akan di charge RM120 sebulan. Okay. Macam yang dia bagi tahu kat sini, recommended GTS ni untuk new trader. QST ni untuk high volume trader, maknanya pertengahan lah. Tapi saya tak promote sangat QST. Seorang je klien saya yang pakai QST. Kalau siapa-siapa berminat nak mencuba, mungkin boleh, tak ada masalah. Cuma initial proses dia untuk nak apa ni jelah ada difficulty sikit, lepas tu kemungkinan mudah insya-Allah. Dan platform ini juga dari semasa ke semasa ada penambahbaikan lah. Okay. CQG desktop of course lah for professional user, professional trader. Dan jika dikaji-kaji, siapa yang betul-betul dah serius, betul-betul full time, betul-betul trade dalam kuantiti yang besar, dalam margin yang besar, dalam modal yang besar, dan dia serius, betul-betul yang terbaik memang ambil CQG desktop lah. Okay. Yang untuk permulaan, kalau baru nak belajar, baru nak kenal apa itu futures dan sebagainya, apa itu CPO, saya sarankan GTS lah. Okay. GTS boleh large volume, no problem, tak ada masalah. Nak trade banyak pun tak ada masalah. Nak trade sikit pun boleh. Dan dia free lah, dia tak ada monthly commitment. Orang kata, you rasa nak trade, ada masa, boleh. Tak ada masa, tak apa. Berbanding dengan platform lain, you ada commitment yang you kena trade bulanan berapa minimum. Okay, nak pilih yang mana, terpulang atas anda. Cuma macam saya ulang tadi, QST, platform yang baru yang menggantikan trader. Siapa trader lama, dia tahulah trader ni platform macam mana. Platform QST ni khas dengan menggantikan trader lah. Dia masih lagi improve daripada time to time. Pada mulanya dilancarkan, saya agak skeptical sikit pasal platform ni. Tetapi lama kelamaan saya tengok, not bad. At least okay juga. Cuma cara nak guna dia mungkin agak pening sikit. Tapi bila you dah biasa, mungkin soon along the way, you boleh rasa lebih kurang dia lah dengan platform yang lain. Cuma pengalaman saya mengatakan still platform percuma AES GTS ni, yang RSB GTS ni lebih baik lah. Dan dia percuma dan hassle free, tak perlu, tak pening lah nak fikir. Okay. Manakala of course CQG desktop is the best. Apa yang willing to pay for the fees, siapa yang willing to trade lot yang banyak, yang ataupun dia jenis scalpers, dia jenis in and out, dia jenis ambil sikit keluar, ambil sikit keluar, boleh pakai platform ni. Okay. Saya pernah pakai JTrader tapi macam susah. Ya, JTrader dia macam susah. Kalau compare to this tiga-tiga platform, sebenarnya JTrader lagi susah pada sesetengah orang lah. Sebenarnya kalau dah biasa, senang juga je trader tu. Okay. Tu nak cakap. Then, untuk macam saya saran tadi, siapa yang pakai GTS ataupun CQG, saya boleh bagi link. Tak apa, saya bagi sekarang yang untuk apa ni, jap. So QG, kalau nak go through the platform, boleh tengok video ni nanti dalam 30 minit. InsyaAllah lengkap apa yang telah saya
compile kan. Saya bagi dekat Telegram. Okay. Dan seterusnya saya bagi juga untuk players yang desktop dengan dekat Telegram juga saya bagi. Ini lama sikit, panjang sikit. Tapi banyak membebel lah sebab masa tu mula-mula AES baru dilancarkan. Sekarang Alhamdulillah okey. Banyak few kelemahan yang saya bagi tahu tu sebenarnya pun dah dikemaskan ini. Masalah kesibukan menidakkan diri saya daripada untuk buat video AES yang baru. InsyaAllah sepatutnya saya dah kena buat dah tu. Saya dah minta demo banyak kali sampai dah expired lah. Untuk nak buat video AES yang baru. Tak berkesempatan lagi sebab makin lama makin busy pula. Weekend pun busy, siang pun busy, malam pun busy. Okay, untuk AES punya mobile, saya sharekan juga. AES punya mobile senang nak faham. Lebih kurang, dan nak tengok video dia tak lama, dalam 10 minit je. InsyaAllah boleh faham. Tetapi selepas webinar malam ni lah yang saya terangkan. Kalau tak, nanti tak faham jenis basic order pula. Okay. So, pada siapa yang mengikuti webinar pada malam ni, bolehlah juga rujuk ataupun subscribe YouTube saya ni. Okay, dia punya channel nama Type Jabar Fukan atau Mak Farizul Babu. Ada link dia juga. Semalam saya tak bagi slide lupa, ingatkan saya nak bagi slide semalam dengan hari ni sekali, nanti kejap lagi saya bagi video je, lalu saya bagi slide sekali tu. Dan boleh tengok banyaklah video kenaan, tapi untuk platform sebenarnya apa yang saya dah bagi dekat Telegram tu dah memadai. Okay, you boleh subscribe kalau nak tengok webinar yang lain ke, ataupun ada upcoming video pendek yang saya nak buat, saya akan tunjuk lah. Saya pernah pakai jasa tadi, macam susah kalau untuk mobile, mana yang bagus? Kalau nak guna mobile, especially kalau yang ada cat lengkap dan sebagainya, saya prefer you pakai CQG lah. Okay. Sebab AES bukan kata tak bagus, tapi AES tak ada cat dekat mobile. So kalau you jenis PC punya person, trading kat rumah dan sebagainya, memang AES okey lah. Boleh ada cat dan sebagainya, tak ada masalah. Okay, kita ke jenis-jenis basic order. Order yang basic ni ada empat sahaja. Yang kita perlu tahu, kita perlu ingat. Kita ada market order, kita ada limit order, kita ada stop dan stop limit. Okay, market dengan limit order is very simple, very understanding. Sebenarnya sangat mudah nak faham. Yang confusing sikit certain people adalah stop dan stop limit order. Okay. Kalau kita tengok market order, katakanlah ni garis-garis putus ataupun current price. Katakanlah bila kita buy market, automatically kita akan dapat harga market directly. Bila kita key in market order, kita tak ada harga yang perlu kita key in. Bermakna kita key in buy market, kita akan dapat harga market lah. Yang terbaik harga semasa pada masa itu yang bergerak. Sama juga kita buy market ke sell market ke, kita akan dapat instantly whatever price yang market bagi pada masa itu. Manakala kalau limit order pula, jika buy, kita nak queue buy lebih rendah daripada harga market. Contohnya, harga dekat RM2,600. Ni harga semasa lah RM2,600, RM2,601 lah. Okay. So kita rasa macam price mungkin boleh jatuh dekat support. Support pula, tengok. Oh, support dekat area ni. RM2,590. Katakanlah. So saya nak queue dekat situ lah. Kalau harga jatuh, saya dapat beli harga murah. For example, then kita gunakan buy limit lah. Order simple. Okay.
Untuk buy stop ataupun buy stop limit, dalam penggunaan buy stop limit, biasanya kita nak buat, okay. Menolaklah sikit. Kalau untuk buy stop, kita nak buat stop loss. Okay. Bila kita ada sell position. Okay. Perlu ingat bila kita ada sell position, kita nak tutup position, kita kena buy balik. Jadi sama ada buy limit atau buy stop. Okay. Bila kita ada sell position, kita buy limit sebagai kita punya target price. Bila kita ada sell position, kita letak buy stop sebagai kita punya stop loss. Okay, katakanlah kita sell kat sini. Kita masuk sell. Okay, bila kita masuk sell kat sini, kita beranggapan harga akan jatuh. Sebab kita nak untung, betul tak? So, kita pun buy limit kat bawah ni. 25. 50 katakanlah. TP lah. Kalau dia jatuh, kita kena 2550. Jatuh ke 2550, kita untung lah. Tetapi untuk langkah berjaga-jaga, kita letak buy stop dekat sini untuk letak stop loss kita. Okay. Katakanlah entry kita ni tadi 2600. Susah tu nak okay. Katakanlah stop loss kita 10 point. 2, 6, 10. Okay. 6, 10. Jadi, apabila harga nak naik, apabila kita dah sell dekat 2,600, kita expect harga nak jatuh. Tapi kita letak buy stop kita kat sini. Katakanlah tak jadi. Harga tu tak jatuh. Dia naik. Dia naik melepasi harga 2,610. Maknanya, automatically kena stop loss kita, position akan tertutup dan kita akan rugi 10 mata. Kenalah dekat 2,610 ni. Okay. Kejadian ni boleh, bila buy stop, dia boleh kena kat 2610 ataupun lebih sikit, mungkin 2611, mungkin 2612, mengikut kelajuan price bergerak pada ketika itu. Jangan pelik nanti saya key 2610 kenapa dapat 2611 atau 2612. Nanti saya akan explain in detail lah, sebab ini gambar rajah dulu, saya nak fahamkan dekat mana nak apa nama dia punya gambaran dia. Okay. Untuk buy stop limit pula, biasanya kita gunakan untuk entry. Okay, bukan untuk stop loss tapi untuk entry, untuk breakout. Untuk entry bermaksud kita nak buy tapi harga 2,600 ni, kita nak buy bawah, kita queue buy limit lah. Tapi kita tak nak buy kat bawah, kita nak buy dekat atas. Katalah market dindong. Sideway, dindong. Kita nak buy kat sini, takut dia dindong lagi. Okay. So kita nak tunggu dia lepas daripada ni, baru kita nak buy. Baru kita rasa dia kuat. Maknanya breakout order lah. Tapi tak boleh pakai buy limit dekat atas ni kalau nak beli buy limit. Sedangkan harga semasa dekat bawah, tak boleh. Nanti dia akan match automatic ya. Dia akan match terus. So dia kena pakai buy stop limit. Okay, apabila price bergerak, dia akan trigger lah entry kita kat sini. Harga yang kita key in tu. Kita juga boleh setkan range dia untuk 2-3 tick, 5 tick atau lebih. Okay, tak nak buat range pun tak apa. Okay. Sama juga konsepnya dengan sell. Macam sell market tadi, sell instantly dekat harga semasa. Sell limit pula kita queue sell atas daripada harga market. Atas daripada harga semasa. Manakala kalau sell stop ni pula, kalau kita ada buy position, sell stop function dia untuk stop loss kita lah. Sebab kita berada dalam buy position. Manakala sell stop limit pula, kita nak sell breakout. Harga break support, kita nak masuk entry sell. Kita pakai sell stop limit. Okay, simple. Jadi penjelasan satu-satu dia, jenis basic order ni. Kita nak tengok, apakah kelebihan ataupun
kekurangan setiap order ini? Okay, kita kena faham. Okey, saya baca satu-satu senang. Okey, banyak jenis order untuk memenuhi pelbagai keperluan pelabur. Pelabur tu kita lah. Jenis-jenis yang biasa memang kita dengar adalah market order, limit order dan stop order. Kalau dari segi advanced type of order, nanti anda akan dengar OCO lah, anda akan dengar bracket lah, anda akan dengar bull and bear lah. Kadang-kadang benda order tu jenis yang sama tetapi namanya berbeza mengikut platform. So yang ni kemudian, sebab yang penting kita kena faham asas order tu dulu macam mana. Sebab yang canggih-canggih ni senang, dia kita key in, settle, dia dah siap-siap. Tapi macam mana pun you kena faham yang asas juga. Sebab kalau tak faham yang asas, dia problem. Ada setengah orang dia dah biasa pakai order yang canggih tapi rupanya basic order tu dia tak faham. Kalau dia nak buat order yang secara asing, dia tak tahu nak pakai order yang mana. Itu masalah. Okay. Macam saya cakap lah, basic order ni empat je. Tiga lah sebenarnya. Stop order ni terbagi pada dua, stop dengan stop limit. So market, limit dengan stop. Okay, so kita go for market. Dengan market order, anda mengarahkan broker anda untuk membeli atau menjual pada harga pasaran semasa, maknanya at the market price. Okay, so jika anda nak beli, anda bayar harga yang limited, so ask bid, ask ataupun offer price. Okay, kan kalau siapa yang biasa dalam market ni ataupun siapa yang saham, bila price tu dia ada dua bahagian kan. Bid ni buyer punya queue ataupun ask ataupun offer. Ask ataupun offer, maknanya sama je lah. Kadang-kadang ada yang pakai ask, ada yang pakai offer. Itulah. Alah buruk tulisan aku. Sekejap. Susah nak ni pakai mouse ni. Tak biasa. Sebab selalu saya pakai tangan dekat sebelah sana tu. Ni, dia punya space kecil buat lah. Ataupun so kita tahu ni buyer punya queue, ni seller punya queue sebelah sini. Jadi kalau anda nak buy market, anda akan buy harga ni. Anda nak sell market, anda akan sell harga ni. Itulah maksud dia. Okay, jika menjual, anda akan menjual pada tawaran bid price. Okay, harga ni ya. Okay. Kelebihan menggunakan market order adalah anda dapat terus serta-merta cepat match order. Order terus dan. Nak beli terus dapat. Nak sell terus dapat. Okay, tak payah fikir harga, tak payah fikir apa. Dia dapat. Oh, betul-betul bullish lah rasanya. Ni bullish lah ni lah. Terus buy market je. Betul-betul bearish ni, masuk je lah sell market je. Okay, tu maksud dia. Terus cepat terus dapat. Tak payah nak key in. Tiba-tiba kan bila dah key in, alah harga dah gerak. Ubah lagi. Ubah-ubah, harga gerak lagi. Ubah lagi, harga gerak lagi. Lalas macam dah jauh dah, tak apalah. Rupanya jatuh lagi laju, lepas. Kan? So, kalau rasa nak cepat, rasa betul-betul market tu nak gerak laju, terus market order je. Tetapi dia ada kelemahan dia. Okay, ni kelebihan dia. Kelemahan dia, anda biasanya akan membayar lebih sedikit. Terutamanya apabila anda ada lot besar. Okay. Membayar lebih sedikit sebab apa? Okay, katakanlah macam tadi, macam saya cakap ada bid, ada ask kan. Tulis B dengan A je lah. Okay. Ni 2,600. Ni 601. Okay. Anda boleh queue dekat 01 kalau nak sell. So kemungkinan boleh match sebab dekat harga kat sini bergerak apa kata
rancak. Tetapi kalau anda market, definitely you terus dapat harga ni, you tak ada peluang lah nak queue kat sini. Tapi terus match lah. Cuma the problem is, kalau katakanlah katakanlah Februari ya, sekarang kita tarik Februari. Okey. Nampak kat bawah eh. Dia sebab market dah tutup, dia tak cantik sangat nak tengok ni. Eh. Dia punya bid dengan as tu. Sekejap, ada cara lain tak? Okey. Okey, ada jap, jap. Okay, maksud dia kekurang kelemahan dia apabila anda biasa akan membayar lebih sedikit daripada perintah order anda besar. Okay, nampak kan kat sini, ini contoh after market close. Ya. Ini CPO, CPO tadi Februari punya CPO. Dekat 2750, okay dia tak nampak rapat sebab market dah close. Kalau tak ada rapat-rapat ni, depan 2705, 2704 dan sebagainya. So jangan silap lah, saya malas nak tunjuk untuk market yang buka macam platinum ataupun sebagainya sebab kita nak biasakan dengan SPO eh. Okay. So yang queue 10 lot, 12 lot, 5 lot, 11 lot. 10 lot, 1 lot, 10 lot, 1 lot, 11 lot. Okay. Katakanlah anda ada 50 lot. Okay, anda ada 50 lot. Sebenarnya orang ada 50 lot, dia takkan campak market order. Tetapi in case lah, menggelabah harga dah nak lari ke, nak naik banyak ke semua. Anda ada 50 lot, anda nak jual terus instantly. 10 campur 1, 11. Campur 10 lagi, 21, 22, 22, 33. Total dekat sini semua, baru 33 lot. Okay. Bawah-bawah ni ada lagi lah sebenarnya. Wah, 74-75 ada. Cuma dia tak nampak. Dia nampak sampai 5 bit je kan. Okay, katakanlah anda campak 50 lot. Anda tak dapat harga 2681 ni. Okay. 2681 ni 10 lot je dapat. Balance 1 lot pergi dekat 79. Balance 10 lot pergi dekat 77. Balance 1 lot dapat harga 76. Balance 9 lot dapat harga 75. So ada balance lagi 17 lot. Tak, harga bawah lagi lah sepatutnya dapat. So average anda dapat sebenarnya bukan harga 2681 tetapi lagi rendah. Mungkin total average mungkin 2674, something like that. Itu bermaksud, itu yang dimaksudkan akan membayar lebih sedikit tu tadi. Okay, kalau anda, ni biasanya case untuk orang yang ada lot besar lah. Tapi saya kena cerita agak lah, nak fahamkan benda ni. Jangan kata market tak tak liquid ke apa ke, ini contoh. Okay. Katakanlah kat sini dekat 2681 ada 100 lot, anda capai 50 lot. Of course anda akan dapat semua 50 lot dan dekat 2681 tak ada masalah. Okay, so ini contoh. Right. So faham kan? Betul, miss bit time. Okay, limit order. Dengan limit order, anda menentukan harga yang anda
mana ada t-shirt tadi. Okey, anda yang menentukan harga yang anda ingin untuk menjalankan urusan. Jika anda membeli, anda mengarahkan broker anda untuk membeli pada harga tidak lebih tinggi daripada harga yang ditetapkan. Apa maksudnya? Apa maksud tidak lebih tinggi daripada harga yang ditetapkan? Maksudnya, tidak lebih tinggi itu adalah limit dia. Tak boleh lebih daripada apa yang anda letak. Okay? Contoh, buy limit harga RM2,500. Okay? Tak mungkin anda akan dapat, sebab ini dah limit. Ini maksimum limit RM2,500. Maknanya harga terbaik yang anda akan dapat adalah RM2,500 dan ke bawah. Dan ke bawah. Sebab kita nak buy, boleh dapat better price, tak ada masalah. Kalau berlakunya gap, tiba-tiba gap dekat RM2,450. Yes. Sorry, RM2,470 ke kan. Yes, you boleh dapat harga tu. You boleh dapat harga yang gap tu yang bawah. Tapi gap atas tak dapat lah. Sebab dia by limit. Sebab dia by limit. Sebab limit dia RM2,500. Dia tak mungkin dapat lebih daripada RM2,500. Okay. Itu function dia. Itu tujuan dia. Itu dia punya penjelasan dia. Okay. Jika menjual pula, anda memberitahu beliau mana pula ni, anda beritahu broker lah, okay, untuk menjual dia tidak kurang daripada harga yang dinyatakan. Okay. Contoh kalau sell, anda letak RM2,500. Okay. Saya limit lah ni . Limit. Maknanya limit dia RM2,550. Mana tadi? Dia tak boleh lebih kurang daripada harga ni. Okay? Dia mesti nak harga ni juga ataupun better price. Dapat lagi harga tinggi. Dia dah limitkan dah. RM2,550 is the maximum. Harga yang paling rendah dia boleh letak. Dia boleh kena. Okay? Itu maksud dia limit order. Okay, penggunaan limit order jika ingin membeli adalah bawah daripada harga semasa. Okay, betul. Maknanya anda nak queue, buy, pastikan pada masa tu harga market lebih tinggi daripada RM2,500 lah. Kalau anda nak queue RM2,500. Okay, kalau anda nak sell pula, pastikan harga market lebih rendah daripada harga yang anda nak sell tu lah. Baru anda boleh menggunakan limit order. Okay, kena faham. Okey, kelemahan dia pula. Manakala kelemahan order ini ialah untuk match atau fill. Kadang-kadang anda queue tak kena harga tu. Kita queue harga dah jalan. Melepas. Tak dapat lah. Kadang-kadang boleh match tapi ambil masa. Pukul berapa nak match ni, queue daripada pukul 10:30 hari, ni dah pukul 3 lah, tak kena lagi, tak match lagi. So kena tunggu lah. Kalau anda betul-betul nak harga tu, kalau anda nak adjust, terpulang lah, boleh adjust lah. Okay. Tu maksud dia. Right. Setakat ni clear, market dengan limit order, market dengan limit order tak susah sangat. Biasa yang straight. Semua okay tak? Setakat ni Cik Ahmad Baik Zawi, Cik Azman, Cik Faris, Cik Razi, Cik Kai, Cik Syami. Okay, bagus. Alright. Bagus respon. Okay, untuk stop loss order. Stop loss order mempunyai dua jenis macam saya cakap tadi lah. Stop. Untuk stop loss, stop limit untuk breakout. Okay. Ia digunakan untuk mengurangkan kerugian apabila harga bergerak mendadak berlawanan dengan kehendak pelabu. Stop order juga boleh digunakan untuk membuka position di atas harga semasa jika ingin buy on breakout atau membuka position di bawah harga semasa jika ingin membuat sell on breakdown.
bermaksud di sini stop limit order lah eh. Stop limit order yang untuk breakout tu. So kita pergi kepada stop order dulu. Okay, stop order function dia sebenarnya dia tak ada queue dalam market. Dia bila kita letak order ni, dia berada di dalam sistem. Okay, kena ingat eh. Beza macam limit tadi tu, limit ni memang kita queue, memang dia dah beratur siap-siap dalam market. So that's why harga dia tak boleh lari. Manakala stop order ni, dia standby dalam sistem, dalam server. Okay. Jadi apabila harga tu sampai, melepasi, melewati, dia akan trigger. Okay. Stop order function dia trigger sebenarnya jadi market order. Tak kira lah harga apa yang letak, tapi pada harga tu contohnya stop loss anda letak 2,500. So bila 2,500 tu kena, dia akan trigger jadi market order. Kalau ada 2,500, kenalah 2,500. Kalau market bergerak terlalu laju, mungkin kena 2,501, mungkin kena 2,502. Kalau gap pula, selagi gap itu tidak melepasi 40 tick atau 40 mata, dia masih boleh trigger. Dia trigger pump. Buka-buka contoh bila pagi kan, macam pagi tadi buka gap tinggi tau. Besar. Saya rasa lebih daripada 40 tick. So kalau lebih daripada 40 tick, dia tak trigger stop loss ni. You kena manually lah. No choice. All the system macam tu. Kalau stop order, dia ada limit dia yang dia boleh trigger. So kalau ada pro and cons dia lah. Sebab apa? Sebab biasanya gap dah besar, dia jatuh dulu. Dan betul pun yang berlaku, lepas gap dia jatuh. Dia jatuh lebih kurang berapa point eh? Tadi berlaku dia open 2670. Dia open 2670, dia close dia punya low 2656. So lebih kurang 14 mata jatuh selepas gap. Okay. Ni chart 15 minit. Ni gap yang berlaku yang saya bulatkan ni sekejap eh. Okay, nampak eh. Lepas ni semalamnya price pagi ni buka kat sini. Yep. Siapa yang buy overnight, happy. Untung besar, makan besar. Siapa yang sell overnight, sakit kepala. Buka-buka dah rugi banyak. Okay. So kalau anda sebagai pelabur baru tak bersedia untuk overnight, jangan overnight. Buat day trade dulu. Sebab CPO sekarang lately lagi, memang CPO kita kenal dengan gap, tapi lately lagi banyak gap. Almost every day gap. Gap sana, gap sini. So kalau tak nak terkena gap, jangan overnight. Macam peribahasa lah kan. Apa, kalau tak nak dilambung ombak, jangan berumah di tepi pantai. Macam tu lah. Ini kalau tak nak kena gap, jangan overnight. Buat day trade je untuk permulaan. Of course kalau untung, banyak untung, memang best lah. Okay, so dia gap, lepas tu dia jatuh. Okay, itu cakap, saya cakap dia punya tick 40 tick je, oh, stop loss tu punya order. So kalau dia tak trigger lagi, lepas tu dia jatuh ke bawah, so you still tak adalah banyak sangat rugi. Kalau terus kena dekat sini masa open, sakit kepala ke ah? Sorry, dekat sini open, dia lagi banyak lah rugi dia. Tapi sebabkan gap tu melebihi 40 tick. Eh. Okay, kenapa eh? Kat sini tak ada harga berlaku. So bila anda letak stop loss anda, katakanlah kat sini 2,650. Ini contoh eh. Okay. So kita cerita stop loss ya, gap ni kurang daripada 40 tick lah eh. So tiba-tiba buka gap 26, katakanlah 26 70. So sistem akan baca bila buka je, pap, harga 2670.
Dah trigger dah ni 2650. 2650 sepatutnya dah jadi market order. Of course, pop. Market order dekat sini execute dapat 2670 eh. Itu function dia. Ni, stop order menjadi market order jika trigger. Ingat. Stop loss punya function. Okey. Okay, so kita baca slow-slow sebab takut ada yang terlepas pandang. Sesuatu stop order adalah satu market order yang hanya dilaksanakan trigger. Trigger ni kena ingat dia the trigger factor. Macam pistol jugalah, bila kita trigger benda tu baru dia akan tembak, baru dia akan lepaskan. Apabila harga berada pada yang telah ditetapkan atau menerusi harga yang anda dah masukkan. Ya, macam stop price tadi lah yang ditetap. Buy stop order ini direka untuk mengahadkan kerugian pada kedudukan jual. Of course kalau kita ada sell position, kita akan buat buy stop order untuk solos lah. Dia berlawanan. Diletakkan di atas harga pasaran semasa. Of course buy stop order jangan letak bawah daripada market pula. Sebab bawah daripada market kita cakap pakai buy limit. Buy stop order kita mesti letak atas harga market. Sell stop pula digunakan untuk melindungi kedudukan buy. Kalau kita ada buy position, kita gunakan sell stop. Sell stop ni kita letak bawah harga pasaran semasa, bawah market price. Jangan letak atas harga market price pula, sebab kalau untuk sell nak atas daripada harga market price, kita gunakan sell limit. Ingat eh? So walaupun stop order menjamin, okay, ini the keyword is very important. Walaupun stop order menjamin pelaksanaan. Kejap. Record letak tadi ya. Okay, record. Walaupun stop order menjamin pelaksanaan, confirm trigger. Okay. Harga transaksi sebenar mungkin sedikit lebih rendah atau sedikit lebih tinggi. Depend lah saya stop ataupun buy stop. Daripada harga yang dikendaki. Terutamanya apabila pergerakan harga pasaran bergerak dalam keadaan yang sangat laju. Of course lah, kalau ada 100 orang yang macam 100 lot tadi, dia campak market order. Market pula yang QQ sikit sekali gerak pun 10 point bergerak dengan lajunya. Sebab ada orang campak market order tadi. Harga bergerak dengan sangat laju. Bila price baru nak trigger dalam market, nak menjadi market order, harga tu dah tak ada. So you mungkin akan dapat different daripada harga. Tapi tak apalah, function stop loss order ni adalah untuk stopkan kerugian kita. Beza sikit, it doesn't matter. Cuma kalau macam saya cakap lah, beza banyak jika ada gap. So, jaga-jaga yang bab gap tu je lah. Okay. Stop limit order. Stop limit order ni dia jadi limit order jika trigger. Okay. Dia jadi limit order jika trigger. Dia tak jadi market order. Okay. Sesuatu stop limit order ialah limit order ada hard limit. Dia ada range. Kita boleh set. Macam contohnya macam saya buat ni yang range price. Kita boleh letak 2,400 ke sehingga 2,405. Bermakna price tak kena 2,400, dia mungkin akan kena 2,401, 2,402, 2,403, 4 dan seterusnya 5. Ha, ni untuk kiri lah yang sebaiknya. Dan boleh juga digunakan untuk buat stop loss, tapi just besarkan range tu lah. Besarkan range tu. Baru dia akan function jadi macam stop loss. Sebab apa kita tak nak gunakan ni sebagai stop loss? Sebab kita takut bila dia gap. Contoh kita letak stop loss, stop limit order 2,400, 2,405. Gap pergi sikit je, 2,410. Tak kena. So kita punya position tak kena stop loss. Adakah kita nak happy? Of course, macam saya cakap, benda ni pro and cons. Kita akan happy kalau kata tiba-tiba dia jatuh balik. Tapi kalau dia terus naik, losses kita akan bertambah banyak. So kita kena tengok tujuan kita nak letak order tu untuk apa. Okay. Untuk aku nak letak order ni untuk nak stop loss ke? Aku nak ikut games of probability ke? Kalau kena, kalau tak kena tak apa. Of course kalau saya jadi trader, bila nak buat breakout order, saya nak guna, sekarang-kadang to be honest, saya guna je stop order, saya tak pakai pun stop limit. Tetapi tengok market.
Kalau market tu yang jenis macam saya trade lebih kepada platinum eh. Tak ada, susah nak jumpa gap dalam platinum punya market. Jadi saya tak kisah. Kalau lari sikit-sikit 2-3 ticks is fine for me. Janji dapat. Macam dalam CPO punya market, tak boleh, bahaya. Sebab kalau anda pakai stop order untuk entry breakout, takut tiba-tiba kan tengah hari bila sesi petang buka tinggi 20 point. Anda nak beli dekat harga 20 point bawah, tapi dapat beli harga, dapat harga tu tapi 20 point atas. So risiko anda akan jadi lebih besar. So penggunaan order itu sangat penting. Kena bijak dalam menggunakan order. Okay. Stock limit order lebih sesuai digunakan semasa entry breakout dan diletakkan di atas harga pasaran jika ingin beli, dan atau juga diletakkan di bawah harga pasaran jika ingin menjual. Okay, penggunaan stop limit order untuk stop loss pula amat tidak digalakkan. Okay, saya tambah. Boleh digunakan tetapi besarkan range price. Okay, besarkan range price dia. Buat macam stop order tadi. Stop order dia tak nampak range dia 40 tick tu, tapi dalam sistem memang ada. So stop limit, anda boleh determine sendiri limit anda berapa yang anda nak buat. 30 tick, 20 tick, 40 tick, 50 tick. So boleh gunakan stop limit sebagai stop loss, tapi besarkan range price dia, limit dia. Itu saja. Okay. Okay, that's about it about order. Cuma ada sikit lagi GTD. Good till date. GTD ni good till date. Pending order takkan batal sehingga tarikh yang ditetapkan. Ada order yang kita boleh letak GTD sampai berapa bulan. Tetapi preferences orang akan pakai GTC, good till cancel. Order takkan batal selagi kita tak cancel secara manual. Cuma nak guna GTC, jangan lupa kita ada working order. Takutkan kita key in order hari ni, tapi lupa, tak tengok dan sebagainya, minggu depan order tu match. Tak sedar ada position. Contoh eh. Just kena remind lah. Kalau tak ada GTC, bermakna kita menggunakan day order. Day order, apa-apa order yang kita queue on the day tak match, market dah tutup, order tu tidak akan dibawa kepada hari berikutnya. So kena ingat, kalau kita letak GTC, order itu akan dibawa ke hari berikutnya. Okay. Order type cheat sheet. Maknanya saya buat satu gambaran untuk sesiapa yang nak buat paper trade, nak fahamkan lebih lagi tentang order price ni secara manually. Setiap order itu berbeza eh. Bila kita masuk entry, kita letak TP, kita letak SL, ini cerita dia, kita letak 3 kali order menggunakan 3 order pad yang berbeza. Bukan order yang canggih. Ini bermaksud order yang apa yang saya bagi ni satu-satu. Order yang jenis satu-satu, dia tak berangkai. Dia tak ada macam satu order yang letak entry, TP dengan SR sekali. Dia tak, bila kita dah masuk position, kita buat satu lagi order yang kalau kena TP, SL akan cancel. Tak. Yang ni yang saya cerita adalah order berasingan, order individu. Individual. Individually. Sebab macam saya cakap, kita kena faham basic order. Ini basic order lah. So kalau kita tak ada platform yang canggih-canggih pun, kita masih boleh survive dengan basic order. Okay. So, contoh bila kita buat entry buy market. Instant lah. Okay, dah ada position. Bila dah ada position, nak exit. Ataupun nak exit, of course, kita boleh sell market. Nak letak TP, kita boleh letak sell limit. Nak letak stop loss, kita letak sell stop. Ataupun sell stop limit dengan range price. Okay, remark dia, apabila stop loss dah kena, ataupun TP kita dah kena, cancel satu lagi. Sebab kalau kita tak cancel, order tu hidup. Nanti dia akan buka position yang baru. Sebab order dah tutup, tapi tertinggal, satu lagi tadi tak cancel, dia akan buka position lain. Okay. Remark nombor dua, kita letak stop loss dengan TP selepas dah match entry. Okay. Ada reason dia. Kalau dah makin lama anda trade, anda tahu kenapa. Dan saya akan beritahu reason dia, salah satu dia kalau kita gunakan ni.
buy limit ataupun retracement ataupun pullback lah. Retracement ataupun buy limit ni macam buy on retracement ataupun buy on pullback. Okay. Nak exit, boleh sell market, boleh sell limit, boleh letak TP kan. Nak stop loss, kita letak sell stop. Okay, one stop loss ataupun TP fill, kita cancel the other one. Okay, remark nombor dua dia, boleh letak stop loss sebelum entry fill. Kenapa? Sebab bila kita queue buy limit, kita queue kat bawah. Stop loss kita letak bawah lagi. So, kalau kena entry buy ni, dia tak jadi, dia kena entry buy, dia tak naik. Dia kena entry buy, dia ke bawah lagi. Dia terus kena stop loss lah, tak ada masalah. Sebab stop loss sudah ada, kita dah key in siap-siap, tak ada masalah. Tetapi kita kena letak TP selepas entry fill. Sebab apa? Sebab kalau andai kata anda dah letak buy limit, anda pergi letak TP, sedangkan entry anda tak kena lagi ni, tiba-tiba harga tak pergi bawah, dia pergi atas, nanti dia buka sell pula. So itu kena tahu lah. Okay. Lagi satu, kalau order breakout, buy stop limit, entry breakout eh, so nak keluar sama je, you boleh sell, sell market, you boleh sell limit TP, sell stop, sell biasa, one stop loss, okay, cancel the other one. Macam remark nombor dua, anda boleh letak TP sebelum entry fill. Tetapi tak digalakkan lah. Letak SL after entry fill. Sebab apa? Sebab konsep dia sama. Kalau kata entry tu dah kena, dia naik, dia terus boleh kena TP anda. Tetapi kalau entry tu belum kena, anda letak SL, sekali entry tak kena, dia pergi SL. Dia akan buka berlawanan. Dia akan buka sell pula dulu. Okay, anda faham ini? Okay. Cuma, kalau tak nak pening kepala, ada function dalam AES GTS tadi. Kalau order yang masukkan entry TP dengan tadi, kita menggunakan bull and bear order. Okay. Tapi bull and bear order ni ada kelemahan dia sikit lah. Sebab dia tak ada GTC order dan dia tak boleh buat order breakout. Dia boleh buat buy limit saja. Another way, you boleh masuk position dulu. Position match, you boleh buat OCO. OCO ni maksudnya one cancel others. So kalau kena TP, bila masuk OCO, dia boleh masuk TP dengan SL. So kalau kena TP, automatically SL akan cancel. Kalau kena SL, automatically TP akan cancel. Dekat CQG juga ada OCO, ada juga yang dinamakan bracket order. Bracket order ni boleh masuk entry TP dengan SL sekali. Dan dia boleh letak GTC special sikit dan dia juga boleh buat breakout order pakai ini. So dia dah menghilangkan kepeningan kita untuk fikir masalah order yang berbelit-belit ni lah. Kalau untuk yang baru lah, kalau yang lama, orang yang dah pengalaman pun kadang-kadang sebenarnya banyak lagi yang tak faham tentang order asas, tentang stop loss, kenapa boleh terjadi slippage dan sebagainya. Aku letak stop loss harga ni tapi kenapa dapat harga ni? Kenapa melompat dan sebagainya? Lepas tu salahkan broker. Tapi dia sendiri tak faham sebenarnya kenapa. Apa type of order yang dia pakai dan sebagainya. So, jangan kata orang baru, orang lama pun kadang-kadang tak faham basic order. Sebab tu saya tekankan, fahamkan basic order walaupun sekarang dah ada order type yang canggih yang boleh masuk entry kat mana. Buy ke sell, TP, SL dia dah letak. Dia letak je harga kan. So sekarang lelaki sikit lah. Kalau rasa macam malas nak ambil tahu yang ni pun, tak payah pening sangat. Just guna advance order je lah. Tapi benda ni penting lah. Kalau boleh tahu lagi baik lah. Cik Izawi, tentang order ni daripada dulu. Kalau yang basic order ni bila saya drill, selagi tak praktikal memang takkan 100% faham. Memang akan pening. Kecuali kalau orang yang dah ada pengalaman, cuma dia tak faham basic order apa dan dia dengar ni, dia mungkin boleh faham lah. Sebab dia dah pernah praktikal kan. Order dia kena praktik. Kena key in, dia baru nampak, baru tahu. Kalau teori wise, susah. Nak betul-betul 100% faham lah. Ni daripada dulu lah. Daripada dulu-dulu saya buat webinar pun perkara yang sama berlaku lah. Orang takkan faham 100%. Cuma yelah, key in order nanti
you dah biasa key in sekali dua kali, nanti you akan tengok video ni lagi boleh faham yang bagian order. Bukan kata sebab saya pun tak tahu macam mana nak fahamkan lagi pasal order ni. Dia memang kena praktikal. Baru dia akan faham lagi. Macam especially orang yang dah pernah trade dalam ni, insyaAllah dia dia faham lah. Kalau tak pernah, memang dia kena tunggu masa dia dia praktikal nanti boleh faham, insyaAllah. So kita boleh sambung kat terminologi FCPO. Tapi sebelum tu, ada tak rasa nak tanya pasal order? Sebab Cik Baizawi saham pun tak ada pengalaman kan, in order kan. So memang practical tu memang tak ada lah. Pening. Okay, kalau kalau selain daripada Cik Baizawi, macam Cik Azman, Cik Faris, Cik Ghazi. Cik Ghazi ada pengalaman lah. Cik Faris ada pengalaman ke, pernah trade forex ke, saham ke, Cik Kai, Cik Syami. Okay tak so far? Ah, benar. Dia pernah buy stock market order. Okay. Dia pernah lama. Okay. Biasa buat market order. Okay, ada ada memang ada type of orang dia akan buat market order je. Especially scalpers lah. Yang memang dia depan-depan dia tengok, dia akan buy market, sell market, sell market, buy market. Macam tu lah. Okay, macam si Pak Izawi, masa practical nak key in order nanti, InsyaAllah kita punya guys daripada WR, Cik Aizat ataupun Cik Zaifi, nanti dia akan terangkan lagi dengan detail pada masa tu. Kalau nak key in order, boleh boleh tanya dengan dia orang. Tapi kalau kemudian daripada sebab sebab saya weekend ni punya punya kelas saya tak dapat datang. Saya tak dapat join sekali Sabtu, Ahad, Isnin, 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 tak tahu lagi. Isnin tak tahu lagi. Sebab saya kena pergi Melaka, saya kena pergi Pahang. So tak dapat join sekali lah. Cuma bahagian siapa pakai AES, BTS, tu nak live trade ke apa ke nanti, ada Cik Aizat dengan Cik Huzaifi akan bantu dari segi trading platform wise lah. Dia orang akan bantu. Saya dah pesan kat dia orang. Dia orang memang biasa guna AES. Itulah. So kalau selepas daripada kelas tu nak datang jumpa saya, buat appointment, nak meeting dekat office pasal platform, nak lagi faham ke pasal order dan sebagainya, tak ada masalah. Boleh je kita set time. Okay. Tapi benda pasal order ni kebanyakannya dia practical. 70% faham, okay sebenarnya. Bila dah key in nanti memang lagi faham lah. Okay, kita sambung pasal terminologi CPO semalam. Pasal rada. Bullish, gerakan market sedang menaik lah. Bearish, gerakan market sedang menurun. Candle merujuk kepada candlestick Japanese. Kalau kita set buy limit dan saya set sell limit untuk TP, tiba-tiba price gap up and terkena sell limit, order tu terus jadi sell ke? Ya. Yeah. Order tu terus jadi sell. Sebab tak, sekejap, nak buy sebenarnya, nak masuk buy ke nak masuk sell? Sebab ni sekarang tak ada position lagi kan, Cik Faris. Tapi tak faham kenapa, kenapa nak buy limit dan sell limit pada masa yang sama. Nak masuk buy, okay. Nak masuk buy,
Tunggu buy boleh terangkan trading stop dan hedging. Ya apa sekejap nak masuk buy kena tunggu buy to match dulu, lepas tu boleh set TP sebagai sell limit lah. Lepas tu kalau gap sell limit tak ada masalah, sell limit tu dia akan kena. Kalau gap up dapat lah, tapi kalau gap down tak dapat lah sell limit tu, pasal dia ke bawah kan, dia bukan ke atas. Kalau dia gap up tapi tak kena, kita letak sell limit 2,600, gap up pergi 2,590 pun tak kena juga. Dia kena melebihi daripada harga sell limit yang kita letak tu lah. Okay, Cik Syami, trailing stop ni macam stop loss. Kita gunakan untuk protect capital kita. Trailing stop ni kita gunakan untuk protect profit kita. Jadi apabila trading kita telah profit, kita hanya adjust kita punya stop loss manually daripada satu tahap ke tahap yang lain lah, supaya kalau kena pula stop loss tu, kita edit kita punya stop loss tu. So kalau kena stop loss tu, kita tak rugi. Kita akan untung sikit ataupun kita break even lah. Tengok depends dengan stop loss yang kita letak tu lah. So itu boleh dijadikan trading. Kalau hedging ni maksudnya kita buy satu lot dekat kontrak Februari, kita sell satu lot dekat kontrak March. Dia tak boleh sama kontrak, sebab kalau sama kontrak, you buy, you sell, dia akan tutup position. You sell, you buy, dia akan tutup position. So kalau kata nak hedging, acah-acah nak apa? Satu nak buy, satu nak sell, kena different contract. Buy Februari, sell March. Sell Februari, buy March. Itu. Kalau boleh pakai contract forward yang satu lagi, yang ke depan lagi, jangan pakai contract yang belakang lah. Pada kalau sekarang kita dah pakai Februari, kita boleh pakai Februari, March, April, yang mana available lah. Itu maksud yang dipahamkan dengan hedging. So dalam pada masa yang sama, kita akan ada loss, kita akan ada untung lah. Berapa banyak depends lah dengan pergerakan movement harga kontrak bulanan tersebut. Okay, sambung. Time frame merujuk kepada time frame weekly ke, daily ke, 1 hour ke, 5 minutes ke. Kalau weekly, maknanya satu candle tu weekly, satu minggu punya lah candle. Kalau daily, satu hari punya candle, 1 hour, satu jam punya candle. Jadi kalau short, kita maksud dia jual, long beli, TP sama dengan take profit ataupun target price, SL stop loss, CL cut loss. Gap jurang antara harga tutup dengan harga baru yang dibuka macam macam ni ya. Okay. Okay. Tambah satu maksudnya kita ada satu long position. Tolak satu maksudnya kita ada satu short position. Tolak lima maksudnya kita ada lima short position. Tambah lapan maksudnya kita ada lapan buy position. Maksudnya tu lah. So TL bersama trend line, SNR kita dah cerita semalam, support dengan resistance, RBS resistance become support, SBR support become resistance. Ini kena ingat juga, penting. Intraday, trader yang membuka dan menutup position pada hari yang sama, okay. Yang mana margin dia 50% lagi kedah daripada full margin, yang 1,500 tu. Tapi pastikan dia kena tutup sebelum pukul 6 petang. Okay. Overnight ataupun OV trader, trader yang buka position esoknya, lusanya ataupun sebelum kontrak expired, baru dia tutup position. Dia simpan lah, dia try to hold the position.
SW Sideway, FBR Futures Broker Representative, macam saya, ataupun offer harga pedagang beli daripada penjual, bid harga pedagang jual kepada pembeli. Pedagang tu trader lah. Open position, trader yang sudah membuka position di dalam pasaran semasa. Trader yang sudah membuka position di dalam pasaran sama ada telah membeli atau menjual, tetapi posisi atau positionnya dia tak tutup lagi. Dia buy 5 lot, dia tak tutup lagi. So ini dia berada dalam keadaan open position lah. Okay. Dia sell 5 lot, dia tak tutup lagi. Dia berada dalam keadaan yang open position. Open order, order dia dah buat, dia buy limit 5 lot tapi tak kena lagi. So dia dah open order tapi tak match pun lagi lah. Maknanya ni dia berada dalam keadaan open order je. Sama ada beli atau jual tak kisah, tapi order tu tak match lagi. Tak feel lagi. Stop loss order, order yang dibuat untuk keluar dari posisi pada harga tertentu jika dagangan tidak seperti yang dijangkakan. Stop loss ni untuk kita protect kita punya capital. Manakala trailing stop, kita menggerakkan stop loss order di belakang pergerakan harga untuk mengunci keuntungan yang sedia ada. Yang ni kita nak protect kita nak protect profit. Okay, sebagai contoh, katakanlah kita buy kat sini, stop loss kita kat bawah ni. Okay, harga naik, kita adjust stop loss kita pergi sini. So kalau harga jatuh pun, dia still dah profit daripada sini ke entry price kita. So, tapi kalau harga tak jatuh, harga naik lagi, kita ubah lagi stop loss kita mungkin bawah ni. Naik lagi, ubah lagi stop loss kita pergi sini. Ini dia namakan trailing stop. So kalau kata tiba-tiba harga jatuh pun, kita tak tutup position lagi, tak ada lah kita masih pergi, padahal sini dah untung sebenarnya. So kita still buat duit daripada sini ke sini, daripada entry kita. Itu maksud trailing ni lah, trailing stop. Okay, trend pergerakan yang kuat dalam satu arah, resistance, support dah kita. Sideway pergerakan harga yang sebetulnya tidak punya trend yang kukuh, dia dekat apa ni je, dekat dalam range yang tertentu, breakout bila harga dapat menepasi paras resistance ataupun paras support. Fill order yang telah diisi ataupun match. Flat order, tak ada posisi, tak ada posisi dalam market, dah kosong. Tadi mungkin ada buy plus 5 ataupun negatif 5, tapi dia dah jadi kosong, maknanya dah flat, dah tutup. Retracement atau pullback, keadaan pasaran menaik atau menurun. Ada pasaran menaik atau menurun tetapi menurun atau menaik sedikit akibat pengambilan untung oleh pelabur jangka masa yang pendek. Risk return reward, risk return ratio sama pula adalah kiraan ratio yang kita cerita semalam tu. 1:2, 1:3, 1:5. Yang mana plan untuk risk management ni dalam tajuk risk management, Cikgu Afi akan explain detail further lah. Okay, pending order bermaksud order di dalam market yang diletakkan standby pada certain price. Tak match juga lah, dia queue lah. Okay. So, tak lama. Ini dalam 1 jam 20 minit. Ada tak apa-apa soalan
yang semalam punya ke, yang hari ni punya ke lagi. Dan daripada tu, pak, ni memang tak panjang, semalam lebih panjang. Oh, sebelum tu saya nak bagi slide dulu, terlupa pula. Okey, slide hari ni dengan semalam saya dah share dekat Telegram . Sal loading ni. Okay. Yep. All right. Fundamentals. Okay, dalam WR dan saya sendiri pun, kita orang memang tak ambil pot pasal fundamentals. Kita memang fokus 100% on technical analysis, dan kalau siapa yang memang pure pakai technical analysis, dia memang dah tahu rule nombor satu, price discount everything. Apa maksud dia price discount everything ni? Maksud dia dekat dalam chart tu setiap pergerakan dia telah reflect everything news yang akan impact ataupun akan keluar. So dia punya sign dia bagi tahu dulu dekat chat. So that's why news apa pun sebenarnya kadang-kadang kita tak apa ni sangatlah. tak ambil pot sangatlah dan memang tak tengok, dan kadang-kadang ada certain things, news positif tapi harga jatuh. News negatif tapi harga naik. Dan itu lagi satu yang membeningkanlah yang kita cuba buat. Tapi terpulang, ada orang memang nak tengok fundamental juga, mungkin ada kelebihan dia, which is saya sendiri pun tak tahu macam mana benda tu boleh membantu. Mungkin cara ataupun news yang dia tengok betul ke dan sebagainya. Sebab kebanyakan orang akan tengok export, import, production apa semua based on supply and demand yang data-data tu lah. Tapi once data tu dah keluar, selalunya impact already there, dah ada, dah tahu dah. Kecuali data tu dikeluarkan waktu yang CPO tutup lah. So kemungkinan gap tu akan berlaku lah. Tapi of course bila buka dah gap dah pun dah, there's nothing you can do pada masa tu. Sebab melainkan kita tahu awal. So bagi saya fokus 100% on the technical part is better. Cikgu Wafi juga setuju tentang hal ni. Kita orang, dia sendiri pun dah pernah alami macam-macam yang pasal news ni tak membantu lah. So memang fokus teknikal lagi baik. Adakah pergerakan harga sama jika buy sell salam dalam bulan berbeza untuk hedging? Tak sama harga lain. Tetapi dari segi kenaikan, kalau buy, kalau bullish, yes. Dua-dua kontrak man akan naik. Ya. Kalau harga jatuh, dua-dua kontrak man akan jatuh. Tetapi dari segi berapa banyak jatuh tu, mungkin bulan Mac lebih sikit. Mungkin bulan Februari lebih sikit. Dan dari segi harga tu, of course tak sama. Kalau macam Februari 2687 Mac close tadi 2706. So memang dah ada perbezaan. Dan kalau yang macam Cik Syami tanya tadi pasal hedging kan. Hedging ni sebenarnya ada dua term. Hedging yang saya cakap ni for those yang faham dari segi kontrak bulanan. Nah, ataupun sebenarnya kita panggil spread trading. Tetapi macam orang yang biasa ada pengalaman dalam forex, spread ni pun dia orang kata is macam between bid dengan ask.
sebab bid dengan us sama, that is become the commission. Tapi macam dalam broker tak, dia fix on the commission. Spread tu adalah hedging yang macam different contract man. Dan the real hedging punya word sebenarnya adalah orang yang ada physical. Okay. Dia mungkin ada stock, dia expect price jatuh. So bila jatuh, ada stock maknanya dia ada physical lah. So dia expect price jatuh. So bila dia expect price jatuh, maknanya dia pening kepala. Kalau harga sawit jatuh, rugilah dia. So apa yang dia buat, pendekatan yang dia buat adalah dia sell dekat futures market. So kalau kata harga jatuh, dia untung dekat futures market. Tetapi dia akan rugi dekat physical market dia. Tetapi tak apalah. Sebab tujuan dia untuk hedge risk. Risiko tu tadi je untuk minimize risk. So tak apa, dia tak untung, dia tak rugi. Maknanya sini dia rugi, sana dia untung. Lebih kurang macam itulah. Tetapi sekiranya maksud dia macam tu lah. Sekiranya tak jadi apa yang dia expect tu, tak jatuh, tak apa lah, dekat futures dia akan rugi, dekat physical market dia akan untung sebab dia dapat jual the better price dia punya sawit. So this is another term dari segi hedging tadi lah. Selalunya berapa average volume CPO sehari, naik atau turun selalu berapa ticks? CPO punya average volume bulan yang ketiga adalah 20,000 lot ke 30,000. Okay, macam hari ni 28,733 lot. Okay, agak aktif lah ini. So anything above 20 sebenarnya boleh consider market strong lah, market dengan participant. Turun naik CPO punya movement time macam sekarang ni memang tengah-tengah best lah sebenarnya, sebab dia naik banyak, dia turun banyak. So lebih kurang 70 ke 100 point, 70 ke 80 point is easy lah. Itu 50 ke 70 lah. Tapi time market tengah sideways, tengah tak best. Dia rata-rata daily boleh pergi dalam 20 ke 30 ticks macam tu lah. Kenapa di CPO banyak gap? How to run away from the gap? Even intraday pun ada juga gap kan. Okay. Macam saya cakap semalam, CPO ni waktu dinegakan pendek. 5.5 jam dan waktu tengah hari ada rehat. Soya berjalan. Soya bean oil berjalan apabila movement soya bean oil ini bergerak. CPO buka balik, dia kena kejar balik the movement of the soya bean oil ni. That's why terjadinya gap. Yang intraday, of course kalau kata belah pagi market dah tutup, buka belah petang pun boleh terjadi gap. So to be how to run away from the gap, pagi dia trade sekali, petang dia trade sekali. Sebelum market tutup, sebelum market rehat, tutup position. Itu je cara dia. Tak ada lah tiba-tiba tengah trade naik pukul 10.30 buka, lepas tu pukul 11 ada gap, tak ada. Sebab waktu dia buka, dia normal je, dia tak ada. Tak adalah tiba-tiba je ada gap 10 point, tak ada. Dia kecuali bila ada waktu pause, rehat ataupun market dah tutup, bila buka balik. Itu memang normal ada gap. Okay, kalau ada apa-apa soalan yang terlintas di hati nanti, 6,000 cukup, tak ada masalah. 6,000 just nice lah, okay lah. Tapi jangan hantar banyak-banyak lot lah. Walaupun 6,000 tu boleh trade 4 lot day trade, janganlah hantar 4 lot. Kalau satu lot okay sangat. Satu lot just memang sangat cun lah. Sebab to be honest, bagi saya untuk permulaan dari segi belajar ni, walaupun contohlah kita banyak duit ke apa ke, nak trade banyak ke, jangan dulu lah trade lah satu lot pun, paling kurang pun dua lot lah, satu atau dua lot, paling banyak pun dua lot lah.
Sebab apa, kita nak tengok rhythm kita dulu. Kena ke tak? Okey. Tak cara dia kan, kalau trade banyak-banyak kan ada masalah yang kita tak faham lagi, rugi dia jadi banyak pula. So, kalau ada masalah yang tiba-tiba kita salah faham ke dengan pemahaman cikgu sampaikan dan sebagainya, risiko atau loss tu masih lagi minimum sebab kita trade satu atau dua lot saja. Okey. Ha, lepas dah faham apa semua, dah masak dengan perangai CPO ni, dah rasa hari-hari boleh buat duit dah. Masa tu nak hantam 10 lot ke 20 lot ke, macam senior-senior, dah terpulang lah. Serika. Okay. Kalau ada soalan nanti, boleh tanya lagi dalam grup ataupun boleh PM saya juga. Tapi saya prefer tanya dalam grup. Dekat Telegram. Again, saya minta maaf weekend ni yang pasal kelas kurang, tak dapat hadir. Saya kena, Sabtu saya kena pergi Melaka, Ahad saya kena pergi Pahang. Ada urusan minggu sikit. Then sebab saya kena jaga market, nak pergi ke itu susah pula. Tapi tengoklah kalau ada rezeki Senin saya datang. Tapi tak apa, ada beberapa staff-staff WR yang akan berada di sana yang ditanya apa pun yang akan tahulah. InsyaAllah kalau ada benda-benda yang tak sure tu nanti boleh tanya saya balik lah. Senior-senior. Ada senior-senior yang paling hebat tu lah yang memang tiap-tiap bulan dia buat profit dia 40-50 ribu lah sebulan. Boleh tanya Cikgu Wafi lah, statement dia ada je tiap-tiap bulan. Dia bagi Wafi. And tu dia memang main lot lah. Tapi dia withdraw tiap-tiap bulan, dia tak accumulate. Kalau tak, rasanya mungkin dah beratur lot dah kot dia main. Crude oil lah ada. Ada. Kena tengok gang. Ada yang trade crude oil, ada gang platinum, ada gang soya. So nanti you akan jumpa lah gang-gang tu. Tapi crude oil tu, saya rasanya you kena cari yang betul-betul kan nak cakap, kalau crude oil ni kena cari yang betul-betul berjiwa trader yang sangat berani lah. Pasal dia gerak sangat laju dan margin dia pun besar. Saya sendiri pun kadang pening dengan crude oil ni, nak faham movement dia. Yeah, sangat volatile. Tapi boleh cuba. Kalau ikutkan ilmu apa yang dah ajar, boleh je pakai untuk semua. Tapi kita ni lah, emosi kita ni, boleh tahan ke tak boleh tahan. Disiplin kita, itu je. Kadang-kadang bila time apa on a winning run lah, kita pun boleh jadi rasa macam rasa power sangat, rasa hebat sangat. Nah, time tu datangnya tamak, datangnya nak buat mendengar-ngarut tu. So bila kena balik, baru terduduk dan sebagainya kan, berfikir balik kan, sepatutnya withdraw lah apalah semua. So dalam trading ni, dalam dunia trading ni, saya cakap terang, musuh utama tu adalah diri sendiri lah sebenarnya. Emosi kita. Lepas tu kawalan risiko lah. Kawalan risiko paling paling penting lah. So you kena ingat, bila you kawal risiko, you might live another day untuk trade. Sebab you jaga risiko, you jaga you punya capital dan modalan. Kalau jenis orang tak kisah, dia letak stop loss pun tak nak letak, biar je banyak-banyak loss, lepas tu top up. There's no point actually. Okay. So dia hanyalah buang masa lah kalau macam tu kan. Okay, so apa-apa nanti tanya balik. Okay. Itu saja pada malam ni. Terima kasih kepada semua yang hadir dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam.